Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada anak-anak pelajar yang dikasihi sekalian. Hari ini jumpa lagi dengan Guru Alfiah Niling dengan mata pelajarnya Al-Madah At-Tarikh darjah 4. Tajuk yang kita hendak belajar pada hari ini iaitu peristiwa Isra Mi'raj dan Rasulullah berhijrah ke Madinah. Bagaimanakah peristiwa Isra Mi'raj dan hijrah Rasulullah kepada Madinah? Marilah kita bersama belajarkannya. Ya, belajar tajuk peristiwa Isra Mi'raj. Peristiwa Isra Mi'raj berlaku selepas daripada Rasulullah SAW mendapat ujian yang paling besar, dua perkara, iaitu pertamanya Siti Khadijah, isterinya meninggal dunia, dan yang kedua bapa saudaranya Abu Talib ditentang hebat daripada penduduk-penduduk Mekah dan penduduk-penduduk Taif. Selepas itu, pada tahun yang ke-12 tahun kenabian, Allah berlakulah peristiwa Isra Mi'raj. Apakah Isra dan Mi'raj? Isra ialah perjalanan Rasulullah SAW bersama malaikatnya Jibril alaihissalam dan kenderaannya Ibu Barak daripada Masjidil Al-Haram di Makkahul Mukarramah ke Masjidil Al-Aqsa di Palestin. Ya, dan Mi'raj iaitu perjalanan daripada Masjidil Al-Aqsa naik ke langit. Peristiwa ini berlaku pada waktu malam pada bulan Rajab dan Allah memfardukan sembahyang 5 waktu di dalam peristiwa ini. Pada hari ini guru ada satu video berkenaan dengan Isra Mi'raj untuk pelajar semua mempelajarinya. Marilah kita bersama pelajarinya. Kisah Nabi Muhammad SAW, peristiwa Isra Mi'raj yang menakjubkan. Peristiwa Isra Mi'raj disebutkan dalam Al-Quran, Surat Al-Isra ayat 1, Surat An-Najm ayat 13 hingga 17, juga di beberapa hadis. Arti kata Isra adalah perjalanan Nabi Muhammad SAW dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Sedangkan arti dari Mi'raj yaitu kelanjutan dari perjalanan Nabi untuk naik ke Sidratul Muntaha, langit yang tertinggi. Tatkala Nabi Muhammad SAW sedang berada di suatu tempat bernama Al-Hijr, beliau didatangi oleh malaikat Jibril. Jibril hendak mengajak Nabi ke sumur Zam-Zam yang terletak tidak jauh dari Ka'bah. Di tempat inilah Jibril membelah dada Nabi Muhammad untuk kedua kalinya. Dahulu ketika beliau masih berusia 4 tahun, Jibril pernah melakukan hal yang sama. Wahai Nabi, tenangkan dirimu dan berbaringlah. Aku akan mensucikan hati dan jiwamu. Pembelahan dada Nabi kali ini dilakukan sebagai persiapan untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala prasangka buruk yang tersimpan dalam hati beliau, meskipun hanya secuil, harus dibersihkan terlebih dahulu. Ketika dirasa telah cukup, Jibril mengembalikan keadaan seperti semula, seolah-olah tidak terjadi apa-apa. Ketika Nabi membuka mata, beliau melihat ada seekor hewan menyerupai kuda, lengkap dengan pelana dan tali kekangnya. Hewan bernama buruk tersebut terakhir ditunggangi Nabi Isa sekitar 500 tahun yang lalu. Kecepatan buruk sejauh kedua mata memandang. Wahai buruk, sebaik-baik orang yang menunggangimu adalah Muhammad. Engkau sungguh beruntung kali ini. Nabi Muhammad duduk di punggung buruk, melewati Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa di Palestina.
Jibril mengajak Nabi untuk sejenak melupakan kota Mekah yang penuh masalah. Perjalanan pada malam hari inilah yang disebut peristiwa Isra. Sebagaimana yang disebutkan dalam Al-Quran, surat Al-Isra ayat 1. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya pada suatu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yang telah kami berkahi sekelilingnya agar kami perlihatkan kepadanya sebagian tanda-tanda kebesaran kami. Sesungguhnya Dia Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Buraq melesat dengan kecepatan tinggi. Sesampainya di Masjidil Aqsa, Nabi menambatkan buraq di sebuah besi dan berjalan memasuki masjid. Lalu beliau sholat 2 rakaat. Selepas sholat, malaikat Jibril membawa 2 buah minuman ke hadapan Nabi Muhammad. Gelas pertama berisi khamr dan satunya berisi susu. Wahai Muhammad, pilihlah salah satu di antara 2 minuman ini. Ternyata Nabi Muhammad mengambil gelas yang berisi susu. Wahai Muhammad, engkau telah memilih sesuai fitrah. Setelah itu, malaikat Jibril mengajak Nabi Muhammad naik ke langit. Inilah yang disebut peristiwa Mi'raj. Hanya sekejap, Jibril dan Nabi Muhammad telah tiba di depan pintu langit pertama atau disebut juga langit dunia. Wahai penjaga pintu langit, bukalah pintunya. Siapakah engkau? Aku Jibril. Siapa yang bersamamu? Muhammad. Apakah dia telah diutus kemari? Ya, Muhammad telah diutus. Malaikat penjaga pintu langit segera membukakan pintu dan menyapa Nabi Muhammad. Selamat datang di langit dunia, wahai Muhammad. Sungguh orang terbaik telah datang. Jibril dan Nabi Muhammad memasuki langit yang pertama. Mereka berjalan melewati seorang laki-laki dengan ruh-ruh manusia di samping kanan kirinya. Ketika melihat ke arah kanan, laki-laki itu tertawa. Sedangkan ketika laki-laki itu melihat ke arah kiri, beliau tampak sedih. Siapakah laki-laki itu, wahai Jibril? Dia adalah Adam, manusia sekaligus nabi pertama di bumi. Ucapkan salam kepadanya. Nabi Adam yang mengetahui kedatangan Nabi Muhammad langsung mengenali beliau dan menyapa dengan hangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, wahai putraku yang soleh. Malaikat Jibril menjelaskan penampakan para ruh di sekitar Nabi Adam kepada Nabi Muhammad. Para ruh sebelah kanan beliau adalah ruh para syuhada, sedangkan ruh yang berada di sebelah kiri beliau adalah ruh orang-orang yang sengsara. Selain itu, Nabi Muhammad juga diperlihatkan azab bagi orang yang gemar memakan harta anak yatim. Selanjutnya, Jibril mengajak Nabi Muhammad untuk naik ke langit kedua. Jibril kembali meminta izin kepada malaikat penjaga pintu langit. Terjadi percakapan yang sama seperti sebelumnya. Sungguh tamu terbaik telah datang. Di langit kedua ini, Nabi Muhammad bertemu dengan Nabi Yahya dan Nabi Isa. Jibril mengingatkan Nabi Muhammad untuk menyapa keduanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang wahai Nabi Muhammad yang saleh. Semoga kebaikan selalu tercurahkan kepadamu. Kemudian Jibril mengajak Nabi Muhammad untuk naik ke langit ketiga. Di sana mereka bertemu dengan laki-laki yang sangat indah parasnya. Wahai Muhammad, inilah Nabi Yusuf, sapalah beliau. Assalamualaikum wahai Nabi Yusuf, aku Muhammad. Waalaikumsalam. Ya, aku telah mengenalmu, wahai Nabi Muhammad. Semoga engkau selalu diliputi kebahagiaan. Lalu mereka naik ke langit keempat dan bertemu dengan Nabi Idris. Ternyata Nabi Idris telah mendengar tentang Nabi Muhammad dan mendoakan kebaikan untuk beliau. Selamat datang wahai saudaraku yang solih, Nabi yang salih. Semoga engkau selalu dilimpahkan kesehatan untuk berdakwah kepada umatmu. Selanjutnya Jibril dan Nabi Muhammad melanjutkan perjalanan menuju langit kelima. Di sana Nabi Muhammad melihat Nabi Harun dan menyapanya. Nabi Harun menyambut beliau dan mengakui kenabian Muhammad. Ketika sampai di langit keenam, Nabi Muhammad melihat sosok Nabi Musa. Nabi Musa membalas salam dan mengakui kenabian beliau. Namun tiba-tiba Nabi Musa menangis. Jibril yang penasaran bertanya kepadanya. Wahai Musa, mengapa engkau menangis? Aku menangis karena ternyata ada nabi yang diutus setelahku, tapi umatnya lebih banyak yang masuk surga dibandingkan umatku. Setelah berpamitan dengan Nabi Musa, Jibril mengajak Nabi Muhammad untuk naik ke langit ketujuh.
Di sana mereka bertemu dengan Nabi Ibrahim. Ya Rasulullah, ini adalah Nabi Ibrahim, bapak para nabi. Selamat datang wahai cucuku yang saleh, senang sekali berjumpa denganmu. Wahai Muhammad, sampaikan kepada umatmu salam dariku. Katakan kepada mereka bahwa surga itu nyata. Tanahnya subur, ada beraneka ragam tanaman tersedia untuk memanjakan mata dan lidah mereka. Semua hal yang mereka inginkan tersedia di surga. Di langit ketujuh inilah Nabi Muhammad diperlihatkan surga. Beliau masuk ke dalamnya dan tidak berhenti untuk bertasbih memuji kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, Maha Suci Allah. Seusai berkeliling surga, tibalah saatnya bagi Nabi Muhammad untuk naik ke Sidratul Muntaha. Pada momentum ini, Jibril menampakkan wujud aslinya sebagai malaikat. Wahai Rasulullah, sebentar lagi engkau akan bertemu dengan Sang Penciptamu, namun aku tidak bisa mengantarmu. Sebagaimana yang disebutkan dalam Al-Quran surat An-Najm ayat 13 hingga 18. Dan sesungguhnya Muhammad telah melihat Jibril itu dalam rupanya yang asli pada waktu yang lain, yaitu di Sidratil Muntaha. Di dekatnya ada surga tempat tinggal. Muhammad melihat Jibril ketika Sidratil Muntaha diliputi oleh sesuatu yang meliputinya. Penglihatannya, Muhammad tidak berpaling dari yang dilihatnya itu dan tidak pula melampauinya. Sesungguhnya dia telah melihat sebagian tanda-tanda kekuasaan Tuhannya yang paling besar. Tiba-tiba Nabi Muhammad dinaikkan lagi menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tubuhnya mendekat kepadanya dalam jarak yang tidak jauh. Namun Nabi Muhammad tidak dapat melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala secara langsung. Beliau melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan hatinya. Pada saat itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan hambanya untuk sholat 50 kali sehari semalam. Setelah Nabi Muhammad menerima tugas dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau turun. Di langit ke-6 Nabi Muhammad berjumpa dengan Nabi Musa. Mereka saling berbincang. Wahai Nabi Muhammad, apa yang Allah perintahkan kepadamu? Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan kepada umatku untuk sholat 50 kali sholat sehari semalam. Kembalilah wahai Muhammad, mintalah keringanan kepada Allah. Aku yakin umatmu akan keberatan dengan hal ini. Nabi Muhammad mulai berpikir dan meminta pendapat Jibril. Sedangkan Jibril menyetujui apapun keputusan Nabi. Akhirnya Nabi Muhammad kembali naik untuk menghadap Allah. Nabi Muhammad meminta keringanan untuk umatnya. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala meringankannya menjadi 10 waktu sholat. Kemudian Nabi Muhammad kembali ke langit ke-6 dan bertemu dengan Nabi Musa. Mendengar jawaban dari Nabi Muhammad, Nabi Musa menyuruh beliau untuk meminta keringanan lagi. Kembalilah kepada Robmu. Aku sangat yakin umatmu tidak akan sanggup melakukannya. Nabi Muhammad kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala meringankan menjadi 5 kali waktu sholat. Nabi turun lagi ke langit ke-6. Di sana Nabi Musa telah menunggu Nabi Muhammad. Nabi Musa kembali menyarankan beliau untuk kembali meminta keringanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahai Nabi Musa, aku telah malu kepada Robku. Aku rela dengan keputusan ini. Kemudian Nabi Muhammad berpamitan dengan Nabi Musa dan meneruskan perjalanan. Ketika itu terdengar suara dari langit. Wahai Muhammad, engkau telah menyetujui farduku dan aku telah memberikan keringanan untuk para hambaku. Perintah sholat 5 waktu nilai pahalanya sama seperti 50 waktu dalam sehari semalam. Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat menyukai ibadah sholat karena membuat umatnya terus ingat kepadanya. Serangkaian perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad akhirnya usai. Setibanya di Masjidil Aqsa, Malaikat Jibril menghadirkan para ruh nabi-nabi terdahulu untuk menjadi makmum sholat Nabi Muhammad. Setelah itu, Nabi Muhammad naik ke punggung buruk untuk kembali ke Mekah dan tiba di sana sebelum pagi hari. Demikianlah akhir kisah peristiwa Isra Mi'raj yang menakjubkan. Hikmah yang dapat kita ambil dari kisah ini diantaranya, pertama, peristiwa Isra Mi'raj merupakan sebuah penghormatan dan penghibur bagi Nabi Muhammad setelah ditimpa ujian yang bertubi-tubi, seperti ditinggalnya Abu Thalib, Khadijah, penyerangan penduduk Taif. Namun beliau berhasil melewati semua itu dengan sabar dan tawakal. Kedua, hendaknya kita bergegas melaksanakan sholat ketika telah masuk waktu,
karena Nabi Muhammad telah meminta keringanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk sholat hanya 5 kali sehari semalam. Wallahu a'lam bishawab. Ya, pelajar seterusnya. Tajuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah. Apabila agama Islam sudah tersebar di Yathrib melalui orang-orang Yathrib yang datang ke Mekah pada musim haji, maka berlakulah Bai'ah Aqabah pertama dan kedua di dalam sumpah setia orang Yathrib di dalam agama Islam dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila khabaran orang-orang Yathrib ramai memeluk agama Islam, lalu itu orang-orang kafir Quraisy bertambah marah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingganya mereka mesyuarat untuk membunuhkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara ini diketahui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, pelajar, apabila khabaran itu diketahui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada malam hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruhkan Ali bin Abi Talib ganti tempat tidurnya dan baginda terus ke rumah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu untuk berhijrah bersamanya. Kedua-dua terus bersembunyi di Gua Thur selama 3 malam. Dalam perjalanan ini gunakan masa selama 7 hari pergi ke Yathrib. Nabi SAW berdakwah di Mekah selama 13 tahun. Ini ialah cerita sebagai kesimpulan, tetapi ada juga satu video untuk pelajar semua dapat menontonkan berkenaan dengan hijrah Rasulullah SAW ke Madinah. Marilah kita bersama menontonkannya. Assalamualaikum. InsyaAllah Ustazah Akilah akan mengajar subjek sirah. Hijrah ke Yathrib, iaitu hijrah Rasulullah SAW ke Madinah. Setelah kaum Quraisy gagal dalam usaha menghalang dakwah yang disampaikan oleh Rasulullah SAW, mereka telah mengetahui bahawa orang Islam mula berhijrah ke Madinah secara bersembunyi. Pembesar Quraisy telah bermesyuarat di Darun Nadwah untuk berbincang mengenai cara-cara menghalang Rasulullah SAW daripada menyebarkan agama Islam dan berhijrah ke Madinah. Kaum Quraisy mengambil keputusan dengan melantik 12 orang pemuda untuk mengepung rumah Rasulullah SAW dan membunuh baginda. Rasulullah SAW telah mengetahui rancangan kaum Quraisy tersebut. Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan Rasulullah SAW supaya berhijrah ke Madinah. Sayyidina Ali bin Abu Talib karamallahu wajhah ditugaskan untuk menggantikan tempat tidur Rasulullah SAW pada malam tersebut. Rasulullah SAW keluar dari rumahnya yang sedang dikepung dan menuju ke rumah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Mereka kemudian terus pergi bersembunyi di Gua Thur selama 3 hari. Pembesar-pembesar Quraisy terkejut apabila pemuda yang mengepung rumah Rasulullah SAW memberitahu bahawa baginda tiada lagi dalam rumahnya kecuali Sayyidina Ali. Pembesar-pembesar Quraisy telah menawarkan hadiah 100 ekor unta kepada sesiapa yang dapat menangkap Rasulullah SAW sama ada hidup atau mati. Kaum Quraisy
gagal menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Saidina Abu Bakar walaupun mereka berjaya sampai di Gua Thur. Hal ini kerana di pintu gua tersebut terdapat sarang labah-labah dan sarang burung merpati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama Saidina Abu Bakar meneruskan perjalanan ke Madinah, iaitu Yathrib, dengan dipandu oleh Abdullah bin Uraiqid melalui jalan pantai. Di pertengahan jalan, Suraqah telah berjaya menjejaki Rasulullah SAW dan Saidina Abu Bakar. Tetapi, beliau tidak berjaya membunuh baginda kerana kaki kudanya terbenam dalam pasir. Akhirnya, beliau memeluk Islam dan kemudiannya pulang ke Mekah. Rasulullah SAW meneruskan perjalanannya, kemudian berhenti di Quba dan mendirikan Masjid Quba, iaitu masjid yang dibina atas dasar takwa kepada Allah. Ia merupakan masjid yang pertama dalam Islam. Apabila sampai di Madinah, Rasulullah SAW disambut oleh penduduk Madinah dengan penuh kegembiraan dan kesyukuran. Peristiwa hijrah ini berlaku pada 12 Rabiul Awal selepas 13 tahun Nabi Muhammad SAW menjadi rasul bersamaan 622 Masihi. Antara sebab Rasulullah SAW dan orang Islam perlu berhijrah ialah orang Islam diseksa dan ditindas oleh kaum Quraisy. Pembesar Quraisy telah merancang untuk membunuh Rasulullah SAW. Orang Islam Madinah telah bersedia menerima kedatangan Muslimin Mekah. Berhijrah adalah satu strategi dakwah Rasulullah SAW. Allah telah menurunkan wahyu yang mengizinkan Rasulullah SAW dan orang Islam untuk berhijrah. Layanan orang Madinah. Orang Islam Madinah keluar beramai-ramai menunggu kedatangan Rasulullah SAW. Setibanya Rasulullah SAW ke Yathrib, iaitu Madinah, mereka menyambutnya dengan perasaan kasih sayang dan gembira. Orang Islam Madinah mempelawa Rasulullah SAW hingga di rumah mereka dan baginda menerima pelawaan tersebut. Satu pandangan dibuat bagi menentukan rumah siapa yang terpilih untuk Rasulullah SAW tinggal. Selepas itu, Rasulullah SAW membiarkan unta yang dinaiki baginda berhenti. Akhirnya, unta tersebut berhenti di hadapan rumah Abu Ayyub Al-Ansari. Rasulullah SAW tinggal di rumah Abu Ayyub Al-Ansari untuk sementara waktu. Semasa di Madinah, Rasulullah SAW membeli sebidang tanah lapang kepunyaan dua orang anak yatim Bani Najran. Baginda membina sebuah masjid yang dikenali sebagai Masjid An-Nabawi di atas tanah itu. Alhamdulillah, itu sahaja video untuk kali ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sudah selesai pelajaran kita pada hari ini. Guru harap pelajar-pelajar semua dapat ilmu dan dapat faedah daripada pelajaran kita pada hari ini. Dan bagi hari ini, akhir dengan kata sekalian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.